Selamat pagi bos, BMW 320i 2.0 auto tahun 2013. Kereta masih cantik lagi. Kereta ni boleh loan kredit, loan bank dan loan kedai. Dan boleh juga cash. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta dulu. Cat masih cantik, condition pun masih okey, tak ada masalah. Kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Kereta ni push start button bos.